Seseorang kita menilai seseorang itu adil ataupun tidak ambil perkataan ulama hadis bukan ulama tasawuf ini kaedahnya. Jadi saya mulakan. Ya walaupun hadis itu adalah hadis yang sah. Tetapi sebenarnya yang dimaksudkan dengan hadis ini Apabila kita lakukan sesuatu perkara Yang jelas-jelas menentang kepada Al-Quran Yang jelas-jelas menentang kepada hadis Nabi SAW Dan juga kepada 12 punca ataupun sumber pengambilan hukum dalam Islam Maka sanalah baru dinamakan perkara tersebut sebagai bid'ah bala'alah di dalam Islam bukan Al-Quran dan Sunnah semata-mata punca pengambilan hukum dalam Islam. Kita boleh buka di dalam kitab Usulul Fiqh Seumpama Al-Musa'il Al-Muyasar Fi Usulul Fiqh Al-Islami Dan sebagainya kitab-kitab ilmu Usulul Fiqh Dan juga yang termasyur sekali Iaitulah ilmu kitab Usulul Fiqh yang mula-mula dikarang Iaitulah kitab Al-Risalah bagi Imam Imam Syafi'i Rahimahullahu Ta'ala Di awal kitab Al-Um Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala telah menyebutkan dan juga ulama-ulama dalam ilmu usul fik telah menyebutkan sumber pengambilan hukum dalam Islam ataupun disebutkan dalam bahasa Arabnya Masadir syariah al-Islami ada dua belas, bukan dua Al-Quran Hadis, Ijma' ulama' Qiyas, istishab, istihsan, maslahatul mursala, al-uruf, saddu dharai, amal ahli madina, asyuruh man qablana, mazhab sahabi. 12 punca ataupun sumber pengambilan hukum dalam Islam. Kalau tidak ada di dalam Al-Quran, di dalam hadis. Kalau tidak berjumpa di dalam hadis, bukan berarti tak ada. Cuma kita kaji tak berjumpa. Kita kaji di dalam, di dalam hadis. Kaji berjumpa ada daripada sumber-sumbernya yang lain mungkin daripada ijma ulama mungkin daripada al-qiyas nah mungkin daripada istisha mungkin daripada istihsan mungkin daripada mazhab sahabi dan sebagainya yang pentingnya apabila diamalkan sesuatu amalan yang ada punca pengambilan hukumnya dalam Islam daripada 12 punca pengambilan hukum dalam Islam yang disebutkan masadir tasyrih al-islami maka itu tidak dinamakan bid'ah Bid'ah ah adalah sesuatu perkara yang menentang 12 punca pengambilan hukum dalam Islam Ataupun sumber pengambilan hukum dalam Islam Itu dinamakan bid'ah ah. Itulah nama dia bid'ah ah dalalah Tuan-tuan tuan bahagian yang pertama Bila tuan-tuan meneliti perkataan Ustaz Syawal Hamid Saya keluarkan di sini beberapa benda penting yang dia sebutkan Pertama sekali dia sebutkan bahawa Hadis Nabi Kullu bida'atin dalalah Hadis itu bererti Sesuatu bida'ah itu Hanya dikira bida'ah Apabila dia bercanggah Dengan 12 sumber hukum Apabila sesuatu benda itu Bercanggah dengan salah satu Daripada 12 sumber hukum Ini baru dinamakan bida'ah Kalau kata bercanggah dengan 11 Tapi kena dengan satu Itu bukan bida'ah Itu yang pertama Yang kedua Ustaz Syahul Hamid, dia berhujah dengan kitab Ar-Risalah. Kalau tuan-tuan dengar tadi Pertama sekali dia menyebut kitab Al-Muyassar fi usulil fiqh Saya kira bagi sesiapa yang belajar usul fiqh Kitab Muyassar ni tidak boleh menjadi hujah Tuan-tuan Muyassar ni maksud dia Kitab yang ditulis untuk orang awam Memudahkan usul fiqh Ada banyak kitab usul fiqh besar Al-Mustasfa Al-Muafaqat Al-Ihkam uh, Irsyadul Fuhul Ini semua kitab-kitab besar tetapi apabila kitab pertama yang disebut oleh Ustaz Shahul Hamid Al-Muyassar. Al-Muyassar ni maksudnya kitab budak sekolah tingkatan 4, tingkatan 5 nak belajar asas usul fiqh. Tapi itu tidak menjadi masalah. Saya tak tahu mungkin dia benar-benar merujuk kepada Al-Muyassar. Tapi kalau dia merujuk kepada Muyassar itu bukan sumber. Yang kedua, kitab Ar-Risal. Kitab usul fiqh pertama yang ditulis oleh Al-Imam Syafi'i. Jadi, kata Ustaz Shahul Hamid di dalam kitab Ar-Risalah dan kitab-kitab lain Imam Syafi'i dan imam-imam lain menyebutkan bahawa sumber hukum ada dua belas Apa sahaja benda yang tidak bercanggah dengan salah satu daripada dua belas ini Tidak dikira sebagai bid'ah. Ah. Dan yang terakhir Ustaz Syawalamid juga sebut bahawa Amalan yang diambil daripada salah, satu daripada dua belas sumber Tidak dinamakan bid'ah. Tuan-tuan, ulasan kita Yang pertama sekali pendirian, fahaman dan juga perkataan ini sebenarnya adalah bid'ah. Ah. Tuan-tuan boleh rujuk mana-mana kitab usul fiqh daripada zaman dulu sampai sekarang. Tidak ada satu mazhab pun yang terima ke semua 12 sumber. Tak ada walaupun satu mazhab. Boleh kita kata tak cukup mazhab sunnah. Mungkin kita kurang cari. Cari dalam sunnah, cari dalam khawarif, cari dalam mu'tazilah, cari dalam mana-mana mazhab sekalipun. Tidak ada satu aliran pun di atas muka bumi ini yang memakai ke semua 12 sumber hukum. Kalau siapa-siapa yang datang pada hari ini Dia katakan bahawa Bida'ah hanya berlaku kalau Bercanggah dengan salah satu daripada dua belas ni Apa sahaja benda yang kena dengan dua belas ini Tidak boleh dinamakan bida'ah Orang tu sebenarnya buat bida'ah Sebab pandangan tu belum pernah ada Di dalam dunia Islam Tuan-tuan ceklah kitab muyasar ke kitab apa ke Tak ada mazhab yang terima ke semua dua belas Saya buktikan kita rujuk kitab yang sama yang digunakan oleh Ustaz Syahul Amin. Kitab Ar-Risalah. Dalam kitab Ar-Risalah al Al-Imam Syafi'i bercakap tentang bab Al-Istihsan al tuan tadi Ustaz Syawamid sebut salah satu Al-Istihsan Imam Syafi'i sebut tentang Istihsan Tapi kita kena tahu Adakah Imam Syafi'i terima Istihsan ataupun tidak? Saya bacakan apa perkataan Imam Syafi'i tentang Istihsan Apabila Imam Syafi'i mentafsirkan ayat Ayah sabul insanu ayutraka sudah Adakah manusia menyangka bahawa dia akan dibiarkan begitu sahaja? Kata Imam Syafi'i. Wa hadha yadullu ala annahu laysa li ahadin duna Rasul sallallahu alaihi wasallam an yaqulu illa bi istidlal bima wasaftu fi hadha. Contoh saya tuliskan di situ. Ini menunjukkan bahawa tidak dihalalkan kepada seorang pun selain daripada Rasul untuk mengamap selain daripada Rasul Melainkan dia mesti mengambil nas daripada dalil Istidlal Janganlah berhujah dengan istihsan Kata Imam Syafi'i